saya nak nyatakan di sini bahawa peristiwa ini sebenarnya telah amat memalukan negara kita di mata dunia, sehingga telah menarik perhatian media-media antarabangsa. Ya. Dan di United Nations, Yang Berhormat Perdana Menteri kita melaungkan mengenai konsep wasatiyah. Tapi di sini kita nampak apa maknanya wasatiyah apabila seorang cendika awam yang berbicara mengenai Islam dalam konteks akademik, ya, dan bukan dalam kuliah agama telah ditangkap. Jadi pada saya nampak pokok pada masalah ini sebenarnya adalah peruntukan undang-undang seperti mana yang Yang Menteri telah sebut tadi, di mana takrifan kepada mengajar tanpa tauliah itu adalah terlalu tidak jelas dan terlalu luas, ya, sehingga kan apa-apa perkara yang berhubungan dengan agama Islam pun dikira sebagai mengajar tanpa tauliah. Ya. Jadi pada saya, saya nak tanya Yang Menteri, adakah Yang Menteri setuju, ya, bahawa terdapat kelemahan yang ketara dalam peruntukan undang-undang ini dan ia harus dikaji semula, ya, agar tidak disalahgunakan untuk tujuan yang sewenang-wenangnya. Terima kasih. Bagi pandangan saya, tidak ada apa yang hendak kita malukan kerana kita tidak boleh merasa apologetik dengan keunikan dan keistimewaan yang kita ada dalam konteks Malaysia. Dan pemerintah kita, kita kena faham bahawa kita kena meletakkan asas kestabilan, kerukunan dan keharmonian rakyat yang berbilang kaum dan berbilang agama. Inilah yang telah kita pertahankan selama 60 tahun kerana kebijaksanaan kepimpinan kita memastikan sebarang anasir dan unsur-unsur yang boleh mengganggu-gugat kedaulatan dan boleh mengganggu-gugat kestabilan masyarakat apabila cuba membawa fahaman-fahaman yang menyeleweng. Dan sebab itulah saya tidak nampak apa-apa bertentangan dengan prinsip wasatiyah. Kerana jangan kita menggunakan prinsip wasatiyah untuk kita menjustifikasikan tindakan-tindakan yang boleh mengganggu-gugat kestabilan kita. Kerana kena faham, maksud wasatiyah bukan bermaksud liberal. Maksud wasatiyah bukan bermaksud moderate tanpa hala tuju. Tetapi maksud wasatiyah yang dianjurkan ataupun disebut dalam Al-Quran, وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ. Maksudnya dengan izin yang dipertua, umat yang cemerlang, maksud wasatiyah adalah kecemerlangan, ajwad, keadilan, adalah, dan juga keseimbangan, muqtadil. Maknanya, kalau kita nak memastikan keadilan itu sentiasa berada dalam konteks negara kita, kita akan memastikan keamanan dan kesejahteraan. Dan salah satu peruntukan undang-undang yang diluluskan di dalam Dewan Yang Mulia ini adalah untuk memastikan apa saja unsur-unsur dan ajaran-ajaran, ideologi-ideologi asing yang menyeleweng, yang boleh mengganggu-gugat struktur asas negara kita yang berpandukan kepada Islam, yang akidahnya Ahli Sunnah Wal Jamaah, prinsipnya wasatiyah, maqasid syariah sebagai tunjang, tidak diganggu-gugat. Sebab itulah kita sama-sama telah meluluskan undang-undang ini dan akta ini, dan saya tidak melihat bahawa tidak ada peruntukan yang jelas dalam soal tauliah seperti mana saya sebutkan tadi. SOP pun diperkirakan dan tauliah ini diberikan kepada mereka yang cuba untuk mengajar apa saja berkaitan dengan agama Islam yang kita kena pastikan bahawa ia sentiasa terikat kepada kerangka Islam yang diamalkan dalam kerangka Malaysia supaya tidak boleh mencetuskan sebarang bentuk ketidaktenteraman dan boleh menjejaskan keharmonian negara. Sekian, terima kasih.